cakcibor, ini manusia, banyak mulut cerita, teman kias je dengan nama-nama serangga. Kau mendengar ni bukan cerita kerengga, ada kau janganlah nak terasa. Kau tahu tak namanya cakcibor? Dia lagi ke depan pula. Elah. Parah. Patut dah fikir awal-awal lah. Depan tu jam, bagilah ruang orang nak lalu. Itu pun nak kena ajar. Alah. Terlalu drastik menaikkan kebimbangan aku. Jangan macam-macam bang, hujan ni. Kita tak ada ABS ni. Ayam besar bai. Budak motor mati. Kisah. Sebaik senang hidup. Ya Allah, bodohnya yang potongnya dalam mobil ni. Ni abang semalam saya bus. Mana aku ingat dia pergi ride pakai baju, kita nak pergi ride je. Hari ni pakai baju sama juga. Pan, jalan bang, jalan. Bisa pula aku bagi dia jalan dulu. Sial. Berhenti. Kena tahan. Tak nampak ke tu? Dia nak tahan siapa sebenarnya? Bukan nak tahan pun. Awak tak potong ke? Jangan tahan lori.
Seperti racing Potong bumper bagai aerodynamic. Spoiler sidai kain. Aku rasa satu family punya baju boleh sidai tu. Cukup lah. Banyak di tangan. Bahaya sebenarnya kalau kau tengah depan kau ada polis escort, lepas tu dia mencelah dan kau duduk lane macam belah sana tu kan, kereta akan rapat ke kiri dan ke kanan. Kereta bukan je kira, dia nampak belah kanan ada polis, dia himpit kiri. Tak tengok pun, dia himpit kiri, kau wassalamu. Sebab tu aku macam, kalau ada escort polis ni aku sanggup lah duduk belakang sebenarnya. Aku tak berani lah nak duduk macam di belah situ. Kereta akan menghimpit tau. Bahaya. Driver kereta ni kan boleh percaya sangat. Duduk belakang lebih selamat lah sebenarnya bagi aku lah. Kalau macam ni, kalau kau duduk belah kiri atau kanan, kiri lah. Kalau masuk belah kiri kan, duduk belah kiri, memang kena himpit lah cerita dia. It's not safe. Menonong je kau ni jalan lain. Eish.